Perlawanan 178 bagi separuh akhir silver pool lelaki bawah 12 tahun yang akan berlangsung di Padang 1 diminta pasukan Bukit Balai Crookstick dan pasukan TK Boss sila lapu pasukan anda ke meja teknikal Padang 1 sekarang. Sekali lagi 7-8 untuk separuh akhir silver pool lelaki bawah 12 tahun yang akan berlangsung di Padang 1 diminta pasukan Bukit Balai Crookstick dan pasukan TK Boys sila lapor pasukan anda ke meja teknikal Padang 1 sekarang. Perlawanan separuh akhir gold pool lelaki bawah 12 tahun. Jadual perlawanan 181 yang akan berlangsung di Padang 2 diminta pasukan KL Boys
dan pasukan rantau panjang HC. Sila lapor pasukan anda ke meja.